Ya lah, basically benda tu benda yang biasa lah bagi kita. Itu mungkin tindakan provokasi yang cuba dibuat oleh pihak-pihak yang sebenarnya kami kenal. Kami kenal siapa yang buat tu. Sama ada poster orang ke, poster mengenai ada sebaran-sebaran dalam akhbar-akhbar. Nah, di sisipan dalam akhbar tu pun kami kenal pastilah orang yang buat tu. Dan orang tu kita tak terkejut lah. Orang tu bekas ahli PAS. Orang tu macam-macam ada lah. Kita kenal lah. Basically kita kenal. Kita tengok poster pun kita kenal. Because you know better your friend rather than enemy kan. Kita mengenali kawan kita lebih daripada kita mengenali musuh kita. So bagi kita itu adalah satu tindakan terdesak lah pihak-pihak berkenaan. Makanan, minuman ringan dan sebagainya itu adalah langkah yang wajar lah dalam satu bencana macam ni. Jadi masalah dia kata kita tak ada tu ada satu tindakan tak betul. Ini tempat kita, mesti kita ada. Hari ini Timbalan Mesyuarat Am dan Timbalan Presiden telah pergi ke hospital dalam tengah hari tadi, 12 tadi. Jadi saya rasa kita telah mengambil tindakan yang wajar. Dan yang pentingnya macam saya sebut tadilah kepada beberapa rakan media ni, apa yang berlaku ni bukan daripada negligence ataupun kecuaian kita. Jadi mana-mana pihak peniaga ke ataupun orang yang cedera ke, kalau dia apa ni menuntut daripada kita pun, mereka pada pandangan saya tak layak untuk menuntut ganti rugi niaga ni. Apa yang boleh mungkin kita usahakan sagu hati je lah, ex gratia, compensation tu kalau berlaku kerana kecuaian kita. Jadi ini bukan kecuaian kita, ini bencana kan. Gitulah. Saya pun minta maaf banyaklah kerana saya tahu tempat pun tak begitu selesa. Mungkin tak lupa lah kita tengok negeri mana yang kita perintah kita buat situ lah. Insyaallah. Ada jumpa satu patung monyet Pasoban dekat. Ya ya, saya pun ditunjuk benda tu. Jadi macam saya kata tadilah. Itu langkah-langkah terdesak pihak-pihak tertentu untuk mengganggu perjalanan utama kita. Cubaan.